أغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. Teman-teman yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adakah kita ikhlas buat sesuatu kerana Allah? Di manakah keikhlasan kita? Di manakah kejujuran kita bila kita buat sesuatu untuk Islam? Adakah kita orang yang ikhlas? Persoalan yang terdetik di dalam fikrah saya. Kadang-kadang saya tanya diri sendiri, adakah saya ikhlas? Muhib, engkau ni seorang mengajar kerana kenapa orang mengajar? Adakah kerana nak lebih uh, kumpul adakah kerana nak kumpul lebih ramai follower? Adakah kerana nak terima pujian orang ramai? Terus terang cakap, kadang-kadang uh, ada orang tanya kenapa ustaz tak buat kuliah? Uh, كان أستاذ هريني تأمناجا، كان أستاذ سينيا إعلامه. رحمة الله، كان العلماء السلف الصالح، العلماء تردهولو. سبرتي منا إبراهيم النخعي رحمه الله. إبراهيم النخعي كان إذا جلس في المسجد، إذا جلس أمامه أكثر من ثلاثة قام. بلا سي باشا، البارا سلف، يعني سبرتي إمام إبراهيم النخعي، أنتر تابعي علماء تابعيًا، هبة، ديسمباليًا، برابة صحبة. كمدين بلا سي باشا، العلماء حديث، سبرتي. Misar Ibnu Kidam Misar Ibnu Kidam Misar Ibnu Kidam kan lai hadis orang al Imam Al A'mash uh, ramai ulama ulama para salaf yang dulu para tabi'i kalau dia tengok ramai orang dengar kat dia dia lari maksudnya mereka tak cari follower tak cari pengikut bukan macam kita kita sekarang ni kita bangga kalau kita pengikut ramai kita suka jadi subhanallah Tuan eh uh, terpanggil untuk saya uh, buat satu kuliah khas adakah kita ikhlas jom kita tengok uh, betapa pentingnya ikhlas dalam se sebarang amalan al-syekh al-albani rahmatullah antara ulama' alama hadis abad 19 dan abad 20 syekh al-albani rahmatullah sebelum meninggal dia kata kepada anak murid dia anak murid dia ni syekh Abu yusr Syekh Abu Yusr uh, antara ulama Mesir dan dia sekarang ni ada di Austria dia terpaksa lari daripada Mesir dan di antara ulama yang hebat dia ada satu pendapat yang sangat hebat bila saya dengar baru saya tenang hati pendapat dia bahawasanya solat dalam keadaan jarak itu bukan solat yang uh, ada kaitan dengan Islam. Naam. Syekh Abu Yusr antara anak murid Syekh Albani. Dan dikata dikata Syekh Albani pesan kat dia sebelum meninggal قال يظن احدهم انه قد حفظ حديثا او حديثين او حفظ القران او ختم الكتب السته قال تتوان اوغان كيتاني بلا داه ديجلر علماء اتا بون أستاذ كرانا دا حفل القران اتا بون كَلَوَ لَهُ كاتّكن كان دا حفا نم بوكو سنه تابيت رحمة الله المو بكان كوباد المو بوكا كوباد كوانتيتي حديث دا اي قران يا كيتا Fakal Syekh Albani innama al-ilmu huwa al-ikhlas. Paling penting tu tuan ikhlas kerana Allah. Ikhlas kerana Allah. Baik. Tengok, tengok betapa pentingnya ikhlas. Allah Subhanahu wa taala sebut satu kisah menarik dalam Quran, dalam surah Taubah. Kisah orang munafik yang membina masjid. Kadang-kadang kita bangga, eh? kita bangga kerana kita telah mendirikan satu masjid. Kadang-kadang orang kita dikata, aku telah membina satu pondok. Contoh, Aku telah membina satu madrasah besar habis 4-5 juta. Ada orang Islam kita telah membina masjid yang berharga 10 juta. Tengok Masjid Putrajaya. Berapa kos dia? Masjid Putrajaya yang ada isu baru ni di mana orang Islam beratur nak masuk masjid salat Jumaat tetapi tidak dibenarkan kerana telah melebihi kota. Tetapi SOP-SOP yang, yang manusia letak ni, kemudian bila datang seorang VVIP, datang orang VVVVIP yang kenamaan, bila nak masuk masjid, rupanya dalam Islam, baru kita tahu rupanya Islam ada kasta. Rupanya dalam Islam, ada prinsip dua derjat. Masjid ini yang telah dibina dengan, saya tak tahu berapa juta tu tuan, Masjid Putrajaya saya pernah dengar orang kata 60 juta tak bukan masjid besi masjid sebelum masjid besi kalau tak silap saya 10 juta wallahu alam Tuan-tuan rahmati Allah, masjid-masjid yang dibina dengan harga 10 juta, 20 juta, 60 juta. Tuan-tuan rahmati Allah, adakah masjid ini dibina kerana Allah Subhanahu wa taala? Wallahu alam, kita tak tahu. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang munafik dan orang musuh Islam telah membina sebuah masjid. Dan mereka lepas mereka bina masjid ini, sebenarnya mereka ada niat. Hmm, tengok, mereka ni ada niat di sebalik hasrat ataupun tujuan mereka membina sebuah masjid selain masjid Rasulullah. Bila mereka buat masjid ini, sebenarnya mereka ada tujuan untuk mewujudkan bercah belah di kalangan orang beriman. Dan mereka ber, ber, ber apa ni? Mereka ada tujuan dan uh, mereka ada hasrat untuk kumpul segala duit dan kewangan orang kafir di makkah untuk memberi sumbangan dan mem membiayai membiayai uh, usaha munafiqin di dalam Madinah supaya menentang dakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan menghancurkan Islam dalam Madinah. Maka bagaimana mereka tengok ni, dengar ni, dengar ni? Bagaimana mereka nak capai sasaran mereka untuk wujudkan bercah belah di dalam Madinah dan hancurkan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana? Melalui membina masjid. Ya Allah. Ustaz, membina masjid boleh menjadi sebab hancur Islam? Ya. Kalau masjid dibina bukan atas dasar ikhlas kerana Allah, masjid itu akan menjadi masjid dirar. يقول الله سبحانه وتعالى سيقول والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وارصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل

وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وارصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن ان اردنا الا الحسنى والله يشهد انهم لكاذبون. يا الله تقعد توان والذين اتخذوا مسجدا ضرارا سبوا مريكا Yang membina masjid dirar Untuk memberikan mudara kepada Islam Wa kufra Mereka kafir Tapi munafiq Wa tafriqan bainal mu'minin Niat mereka Untuk mewujudkan pecah belah Di antara orang beriman Seperti mana sekarang Tuan-Tuan Rahmati Allah Kenapa kita pecah belah Orang Islam pecah belah Sebab mereka yang wujudkan salat berjarak Apa motif mereka Motif mereka supaya kita pecah belah Tuan-Tuan Rahmati Allah Tidak lama lagi kita akan saksikan dua jenis masjid. Uh, plan demik bulan 10 akan habis. Wallahu a'lam. Dia orang kata endemik. Wallahu a'lam. Betul ke tak? Wallahu a'lam. Kita tak boleh nak percaya sangat. Mereka akan kata endemik. Tapi bagi saya, salat jarak ni akan dikekalkan. Cuba tengok. Harap-harap saya salah. Minta-minta saya salah. Jelas ke tak? Minta-minta saya ni salah satu tuan, tuan. Tetapi saya rasa salat jarak akan dikekalkan. Sebab inilah agama baru yang telah dicipta. Maka Malaysia tak lama lagi kita akan saksikan dua jenis masjid. Sebab orang Islam kita ramai akan sedar bahawa ini bukan inilah salat yang sebab wabak habis, pandemik habis. Habis pandemik, plan demik dah habis. Betul tak? Bulan 10. So kita nak tengok habis endemik, adakah mereka akan benarkan kita salat rapat seperti mana salat Rasulullah SAW dan para sahabat dan para tabi'i dan tidak ada, tak pernah wujud dalam sejarah Islam salat berjarak ini? Saya rasa Allah Alam mereka tak akan benarkan kita. Maka umat Islam akan bangkit dan kita akan menyaksikan kita dah ada masjid insyaAllah. Tapi senyak-senyak jangan heboh. Kita ada masjid semuanya rapat dan kita tak pernah takut insyaAllah. Dan umat Islam tak lama lagi akan mula cari salat-salat yang rapat. Sebab mereka tahu endemik habis dan COVID, COVID ni akan jadi seperti denggi dan penyakit biasa. Tetapi salat, umat Islam akan pecah belah lagi. Ada umat Islam akan cari tempat salat rapat dan umat Islam yang tak tak kisah ikut uh, bagi mereka Islam ni hanya atur cara mereka akan salat jarak sampai mati. Maka tu rahmati Allah. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala kata ada masjid yang dibina bukan kerana Allah kita tak tahu bukan saya tak tak spesifik tak tak spesifik mana-mana masjid tapi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada orang membina masjid bukan kerana Allah tetapi kerana mewujudkan bercah belah tengok ni wallazina taqadzu <Sessizuk> masjidan diraran wa kufra <Sessizuk> wa tafriqan bainal mu'minin niat mereka untuk membina masjid di dalam Madinah di zaman Rasulullah niat mereka Allah mendedahkan وتفريقا بين المؤمنين موجود كان بجه بالله دي أنت الأغام إيمان ما دي زمن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أغام منافق أنت تجوان دان موتك مريكا يا أتا أنت تجوان أتا مريكا أنت موجود كان بجه بالله دي كلانان بارا صحابة المؤمنين كمديان وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل دان جوغا أنت موتف من بين مزيء ضرار adalah kumpulkan segala usaha untuk melawan Allah dan Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa irsadan untuk mewujudkan pembiayaan dan kewangan dan kekuatan di dalam masjid. Ya Allah, di dalam masjid dirar kalau siapa-siapa yang ada duit dan siapa-siapa yang berniat untuk melawan melawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kota Madinah maka masjid ini akan menjadi tujuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampir hampir nak dirikan salat di masjid itu tapi Allah Subhanahu wa taala hantar Jibril dan datang wahyu daripada Allah menegur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memberi hing bahawasanya jangan salat di masjid itu wala yahlifunna tengok Allah kata wala yahlifunna in aradna illa alhusna orang munafik datang ke Rasulullah sumpah tuan-tuan Allah Sumpah bukan bermaksud awak betul-betul ikhlas. Ikhlas ni hanya Allah yang tahu. Orang munafik sumpah demi Allah kami ini ya kerana mu wahai Muhammad. Wala yahlifuna in aradna illa alhusna. Demi Allah wahai Muhammad kami sumpah demi Allah kami nak kebaikan membina masjid ini. Wallahu yashhadu innahum lakathibun. Allah kata Allah saksi mereka ni menipu. Tapi siapa yang dedahkan dan membongkarkan kejahatan mereka Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah. Sebab itulah tuan-tuan Allah, surah At-Taubah ni antara nama surah ini Al-Fadhihah. Al-Fadhihah membongkarkan kejahatan orang oh, munafik. Allahu Akbar. Tuan, tuan surah At-Taubah antara surah paling saya suka. Saya paling cepat hafal surah At-Taubah. Sebab saya suka sangat membongkar munafik. Kalau awak baca surah Taubah tu da tuan dan hafal dan hayati, awak akan jaga diri insya-Allah daripada munafik dan awak akan tengok. Baik. Sebab tu Allah kata apa ayat seterusnya ayat 18, la taqum fihi abada. La taqum wahai Muhammad sallallahu alaihi ya Rasulullah, jangan dirikan solat di dalam Masjid Dirar. La taqum fihi abada. لمسجد اسس على التقوى من اول يوم احق ان تقوم فيه فيه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المطهرين الله سبحانه وتعالى قال لا تقم فيه ابدا وهي محمد جان غنديري كان صلاه لا ابدا لا نسم جان كان صلاه دي ما رسول الله صلى الله عليه وسلم sibuk nak menyediakan tentera dia untuk pergi ke Tabuk dalam tentera al-Usrah. Masa itulah munafiqin ambil peluang merayu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya datang salat di masjid mereka yang dibinakan atas dasar yang sangat jahat. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik daripada peperangan Tabuk dan dapat kemenangan tanpa bertembung dengan musuh, bila Rasulullah sampai turun ayat ni, la taqum fihi abada. Wahai Muhammad, jangan dirikan salat di dalam masjid dirar. Sebab apa? La masjidun usisa ala taqwa. Masjid yang telah diasaskan. Masjid yang telah dibina atas dasar taqwa dan takut pada Allah. Ikhlas kepada Allah. Lebih berhak untuk dirikan salat. Tuan-tuan Allah. -tuan Masjid-masjid yang kita tengok. Saya dah tengok. Saya dijumpuk dulu. Dulu-dulu. Dia jumpa untuk berbagai masjid. Tapi kita tak sedar. Masjid comel, cantik. Saya tengok, ya Allah cantiknya masjid ini. Berapa habis tuan? 5 juta. Sekarang ni kita tengok, semua masjid ini tak boleh pakai dah. Sama ada dia tutup. Kalau ada sahabat yang daripada kampung-kampung, Allah kampung, saya sayang sangat kampung ni. Dekat kawasan Bacok. Eh bukan Bacok. Masjid kampung, Allah apa nama masjid tu? ya Allah kampung Sungai Pinang kawasan kawasan kota atau pada kota baru uh, kampung Pinang kampung ger, goreng goreng eh bukan goreng gerung gerung bukan gerung Allah Sungai Pinang atas pada Gapo kita panggil Allah tak ingat dah balik bang balik bang balik bang kota atau pada kota baru ya Allah situ ada masjid banyak masjid comel tapi tak tahu masjid itu boleh sembahyang ke tak wallahu ala. Sayang Sayanglah tuan. Atupak ya tupak. Ya Allah situ masjid comel. Gua kan masjid apa? Gerik Allah. Sungai Pinang tupak ya? atau tupak ya Allah. Kesian tuan, tuan situ ramai orang sayang Islam. Orang Kelantan ni saya Islam. Saya agama tapi tak tahu masjid tu macam mana. Ah tengok tengok sekarang ni berita saya dah baca dah. Kerunia akan ada keganasan di apa game diorang? orang ya Allah. Kampung gerung ha. Apakah game lepas ni? Wallahu a'lam tuan. Saya takut sebenarnya. Lepas habis Covid, bagaimana mereka nak hapuskan Islam? Uh. Dahsyat rancangan mereka ya Allah, ya Allah. Malaysia ada pengganas. Astagfirullah, astagfirullah. La haula wala quwwata illa billah. Dahsyat tu tuan, dahsyat dahsyat permainan dia orang ni, dahsyat. Dia akan tekan kita, dia akan tekan kita nak hapuskan Islam. Malaysia, Malaysia rakyat dia yang baik, اه؟ قاليك بانج؟ قاليك بانج. كامبو جرو؟ كامبو جرو؟ كامبو جرو؟ كامبو جرو؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. تتات رحمة الله. الله سبحانه وتعالى كاتب: "لا تقم فيه أبداً" "لمسجد اسس على التقوى من اول يوم احق ان تقوم فيه فيه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المطهرين" الله سبحانه وتعالى كتب لمسجد اسس على التقوى من اول يوم مسجد ينتهي بنا اساس تقوى يعني مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم احق ان تقوم فيه lebih berhak untuk mendirikan solat di situ wahai Muhammad. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Tuan-tuan rahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala sebut kemudian, tengok, apa jua tu tuan? Apa jua amalan kita buat mesti kita buat kerana Allah, bukan ker bukan kerana kepentingan, bukan kerana politik, bukan kerana nak pujian orang, bukan kerana kita takut satu pihak. Kita buat kerana Allah, bukan kerana kita nak dapat kepujian. Nampak? Kadang-kadang tuan-tuan, kita buat sesuatu, kita nak kepujian orang. Betul. Lagi di media sosial. Kadang-kadang kita bagi sedekah, kita nak kita nak orang puji. Tuan-tuan rahmati Allah, ingatlah. Wallahi, pujian orang tak akan berguna. Keridaan pemimpin tak akan berguna. Saya dah tengok. Saya dulu saya buat sesuatu, saya nak pemimpin redai saya. Tapi tuan-tuan pemimpin ni bila-bila masa dia akan lepaskan tangan daripada awak. Lumrah Lumrah dunia tu tuan Semua nak selamatkan diri Pemimpin, manusia Kadang-kadang orang kata Ustaz jangan Jagalah pemimpin ni YB ni kalau dia jaga awak Saya kata Wallahi YB ni tak boleh jaga saya Demi Allah tu tuan Kita di akhir zaman Semua tak boleh jaga awak Tak boleh nak selamatkan awak sikit abu Tak boleh tu tuan Kadang-kadang pemimpin kita buat sesuatu supaya dapat keredaan. Amerika. Tuan-tuan, wallahi Amerika tak akan redai kita. Amerika Yahudi tak akan redai kita. Dia akan terus buat rancangan untuk hancurkan Islam. Malaysia, Saudi, tengoklah Saudi dia buat apa tak lama lagi. Saudi, Emirat. Emirat buat yang terbaik untuk dapat keridaan Yahudi. Tapi Allah kata, "Walan tarda 'anka al-yahud nasara Tuan-tuan tahu tak? Sekarang ni Emirat telah hantar sekarang ni Emirates telah membina bridge jambatan untuk education daripada Emirates ke Yahudi. Supaya pelajar-pelajar Emirates terus dihantar ke universiti-universiti Israel. Ya. Dan sebarang uh, uh, kos pelajaran anak-anak murid, anak lahir Emirates kalau mereka nak sambung sambung pelajaran di di Emirates, semua pembiayaan Emirates uh, support. Emirat support. Tapi tuan-tuan rahmati Allah, Yahudi tak akan ridai kita. Tak akan ridai kita. Makin kita tunduk, makin dia akan pijak kita. Malaysia, Allah Alam, saya tak tahu. Saya tak tahu Malaysia, apa senario yang Yahudi buat untuk kita di Malaysia. Allah Alam. Kita ingat kita akan dapat keredaan mereka. Tak akan tuan-tuan. Dan makin kita membantu zalim, Allah Subhanahu Wa Taala akan gunakan zalim itu untuk menindas orang yang zalim. Jom kita dengar satu perbualan. Seorang ulama, tapi perbualan ini lama sangat. Ulama ini dalam penjara sekarang. Merangkak dalam penjara. Kesian ulama ini tuan. Tapi sebelum dia masuk penjara, dia ada satu artikel, dia satu temu bual yang sangat indah. Saya akan terjemah insya-Allah satu demi satu apa dikata. Pasal orang yang zalim, bagaimana orang zalim membantu orang zalim. Betapa perlukan uh, uh betapa perlu sangat keikhlasan tu tuan. Ikhlas tu penting. Kerana Allah dan Rasul. Apa, awak buat apa juga kerana Allah dan Rasul. Jangan mengharapkan. Sebab itulah kadang-kadang saya sedih. Bukan kadang-kadang saya sedih sangat sekarang. Sedih tengok ustaz-ustaz. Ustaz, besar, ustaz ni, ustaz, ustaz ni. Semua. Bukan saya nak anti-vaksin. Tak tu tuan. Tapi bila ustaz-ustaz ni pergi tunjuk ke orang ramai bagaimana dia ambil vaksin. Saya rasa ya Allah kesianlah ustaz ni jatuh daripada mata saya jatuh habis awak ni sebagai ustaz sebagai ulama tanah air kalau ambil vaksin tak payahlah tunjuk tak cuma jatuh martabat awak masyarakat akan rasa pilu dalam hati ramai ustaz, masyarakat yang sayang kat korang wahai ustaz-ustaz ustaz dan ulama selebriti ramai masyarakat dah menitis air mata sedih sedih bukan apa tapi engkau ni idola Engkau ni idola mereka. Tiba-tiba awak pergi ambil vaksin, tunjuk. Nak bagi tahu semua. Mungkin orang tanya, ustaz dah ambil. Saya tak ambil vaksin dan tak akan ambil. Tak apa, saya boleh tahan lagi. Tapi saya tak akan provoke orang lain supaya tak ambil vaksin. Sebab apa? Sebab saya tahu orang lain mungkin ditekan. Cikgu-cikgu, mereka ditekan. Mereka ditekan. Saya tak akan keluarkan kenyataan yang boleh menyebabkan mereka susah hati sebab keadaan saya dengan mereka tak sama. Saya boleh bertahan lagi. Saya boleh bertahan. Sebab saya tak ada siapa-siapa yang boleh pegang saya. Kalau nak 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 pak tapi Malaysia tak ada paksaan insya-Allah. Kalau nak paksa saya masuk penjara ataupun vaksin, mungkin saya ambil. Tapi setakat ni tak ada paksaan tuan-tuan atas diri saya. Tapi cikgu-cikgu uh, orang yang ada jawatan mereka dipaksa. Mereka ini saya kata ambillah vaksin. Kalau kamu dipaksa... Kesian... Kalau... Kalau lah katakan... Dibuang kerja... Kesian tu tuan, tuan... Kita tak sama... Saya mungkin kuat sikit... Sebab saya menyaga sendiri... Saya ni saudagar... Saya peniaga... Uh, apa nama... Bahur... Saya masih boleh bertahan... Tak apa... Mereka nak tekan saya... Tak ada... Tak ada tekanan... InsyaAllah... Sebab setakat tekanan... Uh, moral... Tak apa... Tapi... Saya tak boleh nak provoke orang biasa untuk tidak ambil. Sebab apa? Sebab isteri saya cikgu dan dia ambil. Terus saya cakap, saya tak hipokrit. Wife saya, saya tak akan tekan isteri saya. Kesian dia sebab dia seorang cikgu. Dan dia sebagai cikgu, dia, dia tanya saya macam mana. Saya kata, kalau awak dipaksa, ambillah. Kesian dia tu tuan. Saya sedih dengan dua gulungan. Saya kecewa dengan dua gulungan. Gulungan pertama ustaz-ustaz selebriti. -ustaz Saya sangat sedih dan kecewa dengan mereka bila mereka ambil dan tunjuk tak comel, tak comel, tak manis. Orang kata sebab kamu ni adalah idola kepada orang ramai. Mungkin ada silent reader, silent viewer yang masih berpegang dengan satu harapan. Satu lagi gulungan yang provok kronia anti vaksin Akhirnya mereka ambil vaksin tapi kesian orang bawahan mereka dua-dua pelik dua-dua golongan ini saya saya sedih dan sakit bukan sakit hati saya kecewa dengan mereka sangat kecewa dua golongan ini jangan provok jangan tunjuk buat biasa je saya sedih awak dua golongan ini saya sedih dan saya kecewa golongan yang kronia anti vaksin dia orang lah lah diambil diambil vaksin lepas tu senyap Kesian orang bawahan awak yang mengharapkan awak. Kalau awak nak ambil, cak, maksudnya kalau awak nak ambil, janganlah provo orang lain, jangan ambil. Tak comel. Kesian. Cikgu, orang tentera, orang polis. Ada orang tanya saya, Ustaz macam mana saya? Saya kata, awak dipaksa, ambil. Ambil. Kita tak sama. Sebab saya tak ada gaji daripada kerajaan. Kalau dia kena kena buang kerja dan dibotong gaji. Dia yang susah. Kita boleh ke nak bagi gaji kita kat, kat dia? Tak boleh. Dah kerajaan tekan dia, nak macam mana? Tak akan nak melawan kerajaan. Siapa kita nak melawan? Ambil je lah. Tetapi kalau awak, kalau macam saya, saya tak akan ambil. Saya boleh pegang pendirian saya. Itu hak saya. Saya tak akan ambil. Tapi saya tak akan provoke orang lain tak ambil. Sebab apa? Sebab mereka ada keadaan yang memaksa. Jelas tak tuan-tuan? Sebab ramai orang tanya saya. Macam mana ustaz? Isteri ustaz dah ambil vaksin. Macam mana? Ya, isteri saya ambil. Sebab dia bergawai kerajaan. Saya tak boleh nak provoke dia. Dan saya bukan jenis nak melawan kerajaan. Tak tuan-tuan. Nampak? Faham tak? Ha. InsyaAllah, harap-harap insyaAllah penjelasan saya menenangkan hati ramai. Ah oh, kemah ni kan. <laughs> Sama yang tadi. Uh. Uh, terbaik. Ramai pengikut saya ambil vaksin. Takkan saya nak marah kat dia orang. Betul tak? Ramai yang ikut kuliah saya dah ambil. Dan saya kata Alhamdulillah tak apa. Tapi saya tak ambil sebab apa. Itulah pendirian saya. Itulah pendirian saya. Saya akan tetap macam ni. Orang tak boleh paksa saya. Hmm. Orang lain bukan macam saya. Tak boleh. Saya tak boleh nak uh, uh, buat hukum orang. Tak boleh tu tuan. Tak sama. Pegawai kerajaan dia kena ambil. Tapi saya tak ada kaitan dengan kerajaan. Mungkin, tengok. Mungkin, mungkin saya, kalau saya bawah kerajaan, mungkin saya akan ambil. Tak ada pilihan. Ha. Alhamdulillah. Baik. So, sekarang kita nak tengok seorang ulama' yang dicakap pasal apa yang akan berlaku. أيها الأحبة أيوة أهلا وسهلا قلما سأقول لك ما سوف يجروا إسكار إيه؟ بوكان ديالي شيخ لقد ذكرت لنا هذا التاريخ المفيد الشيق ولكني أولا نسيتك أكامي بس أساس جرة إسكاني تمورا مهني بناء ثاني شيخ سفر حيث يصنعون صنما من التمر فإذا جاء نسيت بس الأوغن كافر أوغن كافر قريش كافر في تصوري وأعتقد أنك تؤيد هذا وهذا ما لمسته مما تقول أن Amerika أيضا تصنع الأحزاب والتنظيمات دينا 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 دينا. ثم تتفنن Sekarang ni kita nak cerita pasal bagaimana Amerika mencipta parti. Siapa yang wujudkan parti-parti politik? Siapa yang wujud Amerika? Amerika tu tuan. tuan. Di punya uh, uh, permainan licik. Orang oh, Yahudi dan Amerika sama. Dia akan mencipta satu idola kepada kita. Seperti idola kebebasan. Perunyum Amerika ni Amerika uh, mempromosi keadilan di dunia, Amerika mempromosi hak asasi manusia, Amerika mempromosi hak demokrasi di kalangan rakyat. Okey? Amerika ni umpama orang kafir dulu. Orang kafir, orang kafir musyrikin Arab Quraisy, dia akan buat sanam, buat berhala daripada kurma. Tetapi saat saat orang musyrik dia lapar, dia akan makan berhala Tuhan yang dibuat. Jelas tak? Umpamaan yang Syekh ni buat. Syekh ni nama dia Safal Hawali. Bukan yang temur ramah. Kejap kita tengok. Jom kita tengok. Jadi uh, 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 Penemu ramah ni. Dia tanya ulama' Saudi yang dalam penjara. Nama dia Syekh Safal Hawali. Tanya dia. Umpamaan awak ni sangat cantik. Bagaimana Amerika seperti orang musyrikin Quraisy dulu. Amerika mencipta satu idola kepada kita. Seperti keadilan. Seperti hak demokrasi. Seperti parti-parti politik. Eh? يل. مراتن. Hmm. مراتن. Ya okay يلا jadi contoh uh, rahmati الله sekarang kita nak tengok ذات الرقم مئة ان تصطاد بنفس الطريقه والوسيله التي اصطيد بها الضحيه رقم واحد واثنين وثلاثة؟ أَوَلَا يرون انهم يفتنون في كل عام مره او مرتين يلا هني كل مره مفهوم بس اوكي بنومره بنومره ما kata kenapa mangsa yang ah ini Mangsa yang seratus maksudnya orang Islam yang menjadi ditindas bawah tekanan Amerika dan Barat. Kenapa terus dia pun nak menzalimi orang lain bawah dia? Seperti mana mangsa satu, mangsa dua menzalimi mangsa seratus. Kenapa orang atasan suka tekan orang bawah? Ah, jom kita dengar. Ini Syekh Safar Hawali. Ah. Allah tabaraka wa taala yaqul wa kadhalika nawli ba'dadh dhalimin ba'dan bi makan bas. Ya Allah, okey. Ni adalah Sheikh ni. Ni Sheikh Safar Al-Hawali. Untuk bertahun semua antara ulama yang sangat saya suka. Sejak 80-an sampai sekarang tak berubah. Dia ni antara ulama Saudi yang bercakap benar tapi sekarang ni merangkak dalam penjara walaupun dia sakit. Dia darah tinggi. Dia tak mata sebelah tak nampak tapi Kerajaan Arab Saudi langsung tidak pedulikan kesihatan dia makin merosot kerana ulama ini bercakap benar sekarang ini ulama ini dia akan cakap kat kita satu perkara iaitu bagaimana orang zalim akan tindas orang yang zalim dan bagaimana orang yang pernah membantu orang yang zalim orang yang zalim atas akan menindas orang yang zalim bawah sebab tu Allah, sebab tu Allah kata wa kadhalika nuli ba'd adh-dhalimi min sekali lagi inilah syekh Safar Al-Hawali, al Sheikh al al Doktor Nama dia Syekh Dr. Safar Ibn Abdul Rahman Al-Hawali uh, Ni antara ulama uh, Tengok Al-Amin Al-Am Dia antara setiap usaha uh, Kempen antarabangsa Yang ditubuhkan untuk menentang Wujudnya tentera Amerika Syarikat dan Barat Yang, yang serang Iraq Maksudnya Wallahu a'lam temubual ini tahun 91 kot ataupun tahun 2000 saya tak pasti. Jom kita dengar. Sekarang kita dengar apa dia kata tadi. Amerika. Hmm. Okay, Amerika. Dan orang yang berurusan dengan Amerika. Amerika dan orang berurusan dengan dia ikut sunnah Allah. Wa kathalika nuwalli ba'da Ada satu umpamaan. Ada satu kata-kata kat ulama' dulu. Barang mana yang, barang siapa yang membantu orang zalim, orang zalim itu yang kita bantu akan menindas kita. أولياء الشيطان وأولياء الطاغوت ومن يولون الظالمين أن يسلطوا عليهم وأن يذيقهم الله تبارك وتعالى بأس أولئك لأنهم هم الذين حملوا راية الدفاع عنهم وتولوا ذلك okay, أبو بل إن إنهم في كثير من المواقف يرضون أن يستدعي okay. إليهم لا إله إلا الله ما قال الشيخ؟ الشيخ دي الله سبحانه وتعالى في الدنيا orang yang zalim yang kita bantu, orang yang zalim yang kita support, orang yang zalim yang kita nak cari keredaan dia dan kita laksanakan perintah dia kerana kita ingat kita akan dapat keredaan dia. Sebab kita menipikan keredaan Allah dan Rasul. Orang zalim itu, lumrah Allah, orang zalim itu dia akan menzalimi kita. Walaupun kita taat setia kepada dia, walaupun kita membantu dia, walaupun kita menjadi tangan kaki dia yang memikul, walaupun kita jadi kaki dia yang menyepak orang,

ينقلق الله تبارك وتعالى عليهم السياده وهذا لا sekali lagi ya Allah best kata-kata dia saya kena terjemah betul-betul apa ليكتهجوم يقولون الظالمين ان عليهم orang yang membantu orang zalim dia akan merasai dia akan merasai kepedihan yang sama dia akan merasai kezaliman yang orang zalim atas ni, yang kepala besar ni, yang pernah buat kepada orang ramai. Sebab apa? Sebab orang yang pembantu zalim ini, mereka telah mengangkat panji orang zalim dan mereka sanggup untuk dipandang. Kita kadang-kadang tengok pemimpin kita. Yang mungkin kita tengok pemimpin negara Arab zalim. Sebenarnya pemimpin Arab ni dia ikut telunjuk Barat dan Amerika. Dan pemimpin Arab ini yang zalim sanggup dimaki hamun, dibenci, sanggup sebab dia nak uh, uh, menjalankan uh, apa yang disuruh oleh kepala besar dia. Nampak? Hmm. Sebab orang yang zalim, telah mem memikul Panji. Dan tanggungjawab. jawab. Orang yang membantu zalim sanggup di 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 kerana nak membela orang atas dia. Orang yang zalim di bawah. Orang yang zalim di atas. Orang yang zalim di Orang yang zalim di atas. Orang yang yang Orang فتتكون hmm. ثورة مضادة يسمونها hmm. طبعا ال Syekh ni kata Tengok kebanyakan parti-parti yang naik Khususnya parti Ba'as di Syria Parti Ba'as di Mesir Parti Ba'as ni bila dia buat guling kuasa Seperti negara Arab lah Tuhan Banyak Parti Ba'as ini sendiri Bila dia guling kuasa Orang yang zalim dia sepakat sekali Untuk buat rempasan kuasa Macam di Mesir Jamal Abdul Nasir Kemudian dalam parti yang jahat itu di kalangan mereka pun berlaku guling apa ni guling mengguling sebab apa tu tuan sebab orang yang zalim ni dia tetap akan uh, uh, apa ni dia tetap akan merasai keperitan yang dia pernah bagi orang lain rasa jelas tak sahabat sahabat jelas tak fataqulu alladhina qamu as awwal marra fayantaqimu Allah min zalimin بظالم هذا من عدله تبارك وتعالى أنت لك عدنا الله سبحانه وتعالى شيخ سبوني أنت لك عدنا الله الله سبحانه وتعالى أكن بلس دندم أغن ظالم دينغن أغن ظالم جوجو ما أسئلة تتوان أغن ين ظالم دينغن أغن ظالم أكن برباله سبحان الله إني له حكمة كعدنا الله سبحانه وتعالى في الحياة لكن أنا ألمح لهذا المثل الطيب منحا آخر لو سمحت لي عندما العربي يصنع صنمه ثم يأكله هو يصنعه ليعبده ليتقرب إليه ليقدسه فإذا جاء أكله Okey, okey. Uh, sekarang ni Syekh kata Orang Arab jahiliya dulu, orang Quraisy Bila dia buat bentukkan berhala yang dia nak sembah Bentukkan daripada kurma Kemudian bila dia lapar, dia akan makan Umpamaan sekarang ni, Amerika Amerika telah buat banyak berhala Seperti berhala kebebasan ataupun Apa kita panggil tu? Uh, patung keadilan yang dekat New York yang angkat apa ni dia angkat benda kolonia okey amerika sekarang ni pernah mencipta satu berhala iaitu berhala kebebasan ataupun kolonia hak asasi manusia طيب demokrasi hak asasi manusia demokrasi قد من النفعيه او الرغبه السياسيه او الهوى فامريكا لا تبالي ان ان ترحب بهذه المبادئ Amerika ya lelakikan ada untuk berurusan dengan lebih banyak sistem diktator di dunia bila حقق لها ما صحيح ايwa dia terstop dikata Amerika ni Amerika tunjuk kat kita promosi kat kita kebebasan hak asasi manusia hak bersuara hak demokrasi tetapi Amerika sanggup membuang dan menepikan segala uh, segala uh, uh, apa kita panggil ideologi-ideologi ataupun fikrah yang dia buat yang dia promo kepada kita dan Amerika boleh berurusan dengan uh, dengan rejim yang paling diktator seperti di Syria demi dapat kepentingan dia. Maksudnya kebebasan hak asasi manusia, kebebasan bersuara, demokrasi yang Amerika promo di kalangan negara Arab dan Islam boleh dibuang begitu sahaja sekelip mata apabila Amerika rasa tidak ada kepentingan dia di situ. Contoh tengok di Mesir, tentu rahmati Allah, Amerika kata kena menjadi negara demokrasi Okey. Tiba-tiba di Mesir mereka buat pilihan raya. Kemudian bila Doktor uh, Dr. Muhammad Mursi Allah yarham menang dan umat Islam di Mesir dapat menang, apa jadi? Tiba-tiba Amerika bagi duit, bagi sokong sokongan kepada pengkhianat Abdul Fattah Sisi, Menteri Pertahanan untuk gulingkan kuasa. Tuan-tuan rahmati Allah, tidak lama lagi kita akan tengok juga Abdul Fattah Sisi akan merasai keperitan dan kepahitan seperti mana dia buat kepada doktor Muhammad Mursi al-Rahm. Maksudnya tuan, tuan, sepanjang zaman yang Amerika promosi demokrasi, promosi keadilan, kestabilan, promosi hak asasi manusia. Tetapi hak asasi manusia walaupun kita tengok bagaimana rejim al-Assad membunuh umat Islam dan mencabul hak asasi umat rakyat Syria, tiba-tiba Amerika tak masuk campur langsung. Di manakah hak asasi manusia di negara Bosnia? Di manakah hak asasi manusia di Djibouti? Di manakah hak asasi manusia di Somalia? Di mana hak di manakah hak asasi manusia di Palestin? Walaupun Amerika tahu Yahudi adalah penceroboh dan penjajah, tapi Amerika masih support Israel. Nampak? So, hmm. Ai nizam demokrasi yang kami tahu dengan corona kan Chile, Salvador, Allende. Bagaimana Amerika asyik dengan nizam diajak ke istana di peringkat dirah, telah berlalu fasa panjang, dah datang dari Algeria, dah datang dari pelbagai negara. Sheikh Nidi bagi contoh, El Salvador. El Salvador, sebuah negara yang Amerika kata, "Kami mendirikan demokrasi dan kena uh, memilih uh, pemimpin melalui apa ni peta pilihan raya." Tapi siklik mata, siklik mata, pilihan raya di El Salvador bila rakyat El negara Amerika Latin telah memilih seorang Uh, pemimpin di kalangan mereka Melalui Kotak Pilihan raya Tiba-tiba Amerika Jatuhkan dia Sebab apa Amerika tak puas hati Terbaik Terbaik akhir Muhammad Hizami InsyaAllah Alhamdulillah <tuh -tuh يعني نصبتها الحريه الديمقراطيه ولكن ولكن يعني دعنا يعني نقتبس من فضيلتكم ومن علمكم وفقكم الله لماذا امريكا تفعل هذا؟ من اين اين المرجعيه التي تفعل امريكا به؟ كلام امريكا بوا ما ان كان هذا برومو برومو ديمقراطية حق اساسي مالوسيو مرجعيه واضحه في هذا السبب واضح جدا في هذا ان النفس البشريه إن كانت زعامة وإن كان فردا وإن كان أبا حتى أو زوجا هناك حب التسلط موجود لا يذهب هذا التسلط أو هذا الكبر أو العلو لا يذهبه إلا الإيمان بالله تبارك وتعالى سبحان الله فالأمة التي لا تحتك إلا شرع الله ولا تغطي آه كنابا دي كاتا أمريكا بوأ من شمتوش آه أمريكا راما كاتا كنابا أمريكا Suka promosi keadilan, promosi hak asasi manusia. Tapi kemudian dalam sekelip mata dia boleh rubuhkan semua ideologi yang dipromosi kata syekh ni kerana tidak ada beriman kepada Allah tidak ada prinsip kepada pada Allah tuan-tuan rahmati Allah manusia ni dia ada satu naz'ah dia ada satu uh, keinginan untuk menjadi ketua untuk menjadi orang kuat orang yang beriman tidak akan ada sombong dan angkuh manusia biasa mesti ada keinginan untuk menjadi pemimpin dan jadi angkuh dan menzalimi orang tetapi kalau kita ada iman kepada Allah dan dan percaya kepada Rasulullah, Islam akan mendidik jiwa kita supaya tidak menzalimi orang lain. Subhanallah. Tentu rahmati Allah sedih. Ulama seperti ini dipenjarakan. Dia dia di Safar Al-Huwali antara ulama Saudi yang bernas yang yang hebat yang cendikawan Islam yang bercakap benar tetapi dipenjarakan. Sebab apa? Sebab Amerika tak puas hati dengan mereka. Wala haula la quwata illa billah. Tuan-tuan rahmati Allah, minta minta Allah Subhanahu wa taala kekalkan keikhlasan di kalangan kita dan minta minta Allah Subhanahu uh, wa taala jauhkan kita daripada sifat nifak dan angkuh dan bongkak. Uh, dan minta Allah Subhanahu wa taala juga selamatkan negara kita Malaysia daripada sebarang uh, kezaliman ataupun uh, muslihat uh, orang yang uh, nعم orang yang ada niat tidak baik terhadap negara Islam kita sedih bila tengok ulama Islam di akhir zaman jatuh, dan mereka Subhanallah menjadi lebih kepada dunia. Kita sedih sangat tuan. Dan sebenarnya kejatuhan ataupun uh, kehilangan ulama di akhir zaman satu malapetaka, satu malapetaka yang menyedihkan dan mengecewakan. Tapi sahabat saya rasa dah sampai terakhir sekali uh, dan minta maaf kalau ada silap ataupun ada uh, ada perkara yang saya terlepas pandang dan harap-harap insya-Allah ada manfaat daripada uh, ayat-ayat surah taubah yang kita baca tadi dan insya-Allah akan ada lagi uh, ipsok khas mengenai keikhlasan kita akan ambil contoh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ikhlas berjuang kerana dakwah dan kerana Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam saya tutupkan dengan qasidah yang istimewa insya-Allah أبوح بشوق جرى في دمي إلى أفضل الخلق كلهم إذا افتخروا برموز لهم لنا الفخر بالرجل الأعظم لنا الفخر بالرجل الأعظم فكم مسه الهم من أجلنا وكم قد تحمل من ألم إذا ضاق صدرك يوماً عليك فصلي على المصطفى الهاشمي فصلي على المصطفى الهاشمي اللهم صل عليك يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته